dikubur bawa mentang sini. Kan ia ke jingja. Kalau penher mesti mesyai ke bro yang kebasyong yang kita kebelka. Lan ia kumpangi juti barok ke rove. Ia kan ia ke jingja. Kalau jaya kau ke pentah juga ke India. Bat kata kade di National Pradesh. Bahagian ke video kila banyu I bagatau kan ia kibriu. Kila sakut tak kata kebelka. Lan ia kumpangi juti barok ke rove. Bat kat kum ke jingja tu juga kibriu kibas sakut tak kata rove. Kila ong pada ki kinta kila sakut tak kata rove. Bat kila ong ru baka mersim juki. Kadang setang siksai. Bat kan ia ke jingja. Kelaja akar putarik betul penai. Hadin ketuk kena puar bak ketai kerobe kelas aku tegi kenta. Nak kali yang juga risko tim. Maria dia flor kena kejeja. Bat mar mar kilawan sya kena kejeka. Bat pen aji ngarabi kibru kibas aku tegi ketai kerobe. Bat kila ongru. Hak bak kila pak tang da utolai ya ketai kerobe. Bat nang tai sepenhir iwe pa iwe ya kena keselak ndau. Bat hak kena ke video. Pila hi banyu ide kikmat. Kena kejeja. Kam desyuk kesin benikong. Kepala jah kena kejeka. Henry kelaja arsin. Haka baka taruk kelajam atau senen. Bat kadiru ke ubenai April. Bat snowbob. Baha ketai kejingja ke balajah ubenai April. Bat laingut kibriu keladu eno ialah kecok kejingim. Bat haka baki lahap ya ketai ke robe. Henry haka nega genti ke bawah mentapan. Da kejing keloi bat kejing sutu jung kita kibriu kibasyong ketai ke robe. Bat kila lajim da kebasok kosan. Bat kini kibriu kibala lajim ya ketai ke robe. Kila ay kejing erok bat kejing sungu ya kiri skutim. Bat kibala pelajim ya kina kejing yap. Kublai Shibun.